Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam. Hari ni kita nak cuba masak gendang. This is the first time I try masak gendang. Okay. So, antara ramuan yang diperlukan adalah daging ni. Kalau boleh daging batang pinang sebab dia lembut. Okay. Lebih kurang 2 kilo. Dan kita ada rempah gendang. Bisik kelapa. Satu pack. Nama tu sebut kari daging, sedikit halia, sebatang kulit kayuhannya, kita bunga cengkih tu ni, cengkih ni bunga lawang ke, not sure. And then lebih kurang 4 atau 5 bawang putih. Then ada sikit ni apa benda ni, cardamom. Yeah. Ada 2 batang serai. Lebih kurang 4 buku atau 4 biji atau biji buku ni, bawang besar. Apa ni, cili kering. And santan lebih kurang 2 biji lah. Okay. Mungkin sedikit garam dan sedikit gula juga. Okay. Ni kalau terpulang lah, kalau nak pedas kita tak banyak, kalau nak kurang pedas kita sikit. Right. Next, apa kita perlu buat adalah blend bahan-bahan ni. Yang ni kita blend asing. Kita blend ya. Nak blend dengan air ke? Ini resipi ni mak saya pun dari isteri saya nak asal saya nak try. Jadi tak jadi berhasil lah. Panas ni elok tak? Air biasa. Burung dah bunyi dah. Amboi. Bunyi pula. Oh, dia pun nak belajar rendang eh. Bubu, apa pasal tu? Okey, sedikit reflection daripada burung saya. Alright. Dan kita blend. Tambah sikit lagi lah. Okay, bismillah. Ya, kita ambil kulit kayu manis tadi dengan bahan-bahan yang saya sebut tadi, termasuk cengkih 2 atau 3, bunga lawang, kardamom. Okay. Alright, and kita tumiskan. Tujuan ni supaya dapat bau ini ni eh. Okey, maka minyak dapat ni kita masukkan. Kita tumis sampai aroma dia naik eh. Apabila aroma dah naik, then kita masukkan
bahan-bahan yang kita dah plan tadi, iaitu serai, bawang putih, bawang merah dan halia. Nak tumis sampai garing ni. Dah boleh masuk plan ni. Okay. Apabila dah naik bau dia, barulah kita masukkan perlahan-lahan ni. Sikit-sikit demi sikit. Bahan-bahan yang kita dah plan tadi. Jadi dia ada air, jadi api tu dia api sederhana lah. Kacau sampai bila? Jadi kita kacau sampai dia kering. Sorry lah, saya lesson A lagi ni. Belajar daripada sifu lah rumah dia. Api besar sikit ke? Okey, apabila agak-agak dah masak tu, okey, baru kita masukkan lada kering yang kita blend tadi. Macam kita orang suka pedas-pedas. Jadi tak ada semua mengukur. Kita kacau tempat-tempat ni. Dah goyang-goyang sikit eh, sambil pegang kamera mengacau. So next step dalam proses masak rendang ni, apabila dah sebati, kita masukkan rempah kari dengan rempah rendang. Semua satu paket ya, atau separuh? Tunggu kita masak. Saya kata garing. Tak tahu tak garing macam mana. Agak-agak lah eh. Agak-agak. So agak-agak bila dah sebati, kita masukkan satu paket rempah kari. Kalau saya budak kita ni, babak lah. Sampai ke dati. Cik ke dati sikit. Bila dah ke dati, kita masukkan rempah rendang satu paket. Kacau sampai sebab dia. Okey, kalau dia kering tu kan, kita masukkan air. Tadi saya dah masukkan air, lebih kurang setengah cawan. Tapi dia tak terlalu pekat lah. Tak boleh jadi macam paste tu.
Biasa kena buang air lagi lah kot. Pekat sangat ni. Lebih kurang di cawan air. Dicacau sampai sebatu. Bila dah sebatu, next stage kita masukkan santan. Ya mi, santan dulu ya. Baru daging. Atau daging dulu buat santan. Okey, daging dulu. Pekat sangat kot. Nak air lagi. Gula, garam, sikit. Last sebelum selepas kita letak santan. Jadi kita boleh agak-agak lah dia punya rasa. Kalau tak ada, kita letak awal-awal, kita bimbang lah nanti apa kata orang tu, terlalu masin ke, terlalu manis ke. Masakan kita ni kita tak Ajinomoto, tak macam orang Thailand. Kalau pergi kedai-kedai tom yum tu, aduh wai, tengok dia orang letak Ajinomoto sampai satu sudu kecil tu, satu mangkuk sop botak pada wai lagi weh. Tak cukup cair. Kita kacau sampai dia naik minyak. Bukan orang aja naik minyak, gajah naik minyak. Masak rendang pun naik minyak. Don't worry about kalau terlebih air ke apa ke. Because kita masak kan, excess water tu dia akan evaporate. Kacau sampai kita nampak minyak tu terbit. Ini dia dah mati lah. Okey, sekarang dia dah mendidih, minyak tu dah naik. Sudah kita boleh masukkan lagi. Apa tak apa. Sikit eh, jangan letak angin lah. Tak memocik pula. Make sure tangan basuh tau. Sterilize. Okay. Kita kacau lah. Lupa pula nak letak sudu eh. Letak sudu. Satu kedua ke, 2 kilo kita tak dua lah. Ini petua, petua orang dulu. Kalau nak pastikan daging tu empuk, jadi kita letak ini. Kita masak sampai empuk. Next stage nanti kita akan letakkan santan, krisik, gula dan garam. Reason kita tak letak bahan-bahan ini, dia patut terserap lah nanti dalam bagi. Okay, kita kacau sekejap ya. Okay, tadi disebabkan terlalu pekat sangat, saya masukkan semangkuk air lagi. So, tak apa. Apabila kita masak, air itu akan evaporate. Ya, dia akan evaporate. Dan rendang di sebilan dia ni tak macam rendang ni lah,
utara ke, kadang tu basah-basah kena istilah ni, dia kering, mana ada gelap, maknanya kita kena masak sampai dia seolah-olah macam hangus lah, tapi dia tak hangus. Tapi ada orang dia suka basah-basah kan, tapi bila basah tu kita cecah simpit ke, kukat ke, lemang ke kan, dia akan melekat lah. Jadi untuk ni separuh kita akan buat basah dan lagi separuh kita akan kering lah. Okey, tadi off camera lepas saya letak santan dan kacau sampai sebati, saya letakkan lebih kurang 2 sudu besar garam dan lebih kurang 4 sudu besar gula. Jadi dia punya guide adalah 1 sudu setiap kilo garam dan 2 sudu untuk setiap kilo daging. Jadi disebabkan daging 2 kilo, saya letaklah 1 sudu 2 sudu garam dan 4 sudu gula. Kita taste lah. Okey, dah lebih kurang 2 jam lebih kita masak. Nampaknya okay. Dah macam daging dia dampuk. Setelah kita masukkan keripik ni, kita pakai keripik. Keripik saya tadi kelapa yang kelapa parut yang telah digoreng. Tak payah pula nak keluar. Then after finishing the critic, kita kacau lagi sampai sebati sehinggalah kita dapat kepekatan yang kita perlukan. Ya, macam saya katakan tadi, saya akan buat dua version. Satu adalah version basah, ya, and satu adalah version kering, yang warna hitam ni macam arang. Kalau kita buat kering kan, dia boleh tahan berminggu, ya? Kalau macam basah tu macam laut biasa lah kan, dalam 2-3 hari dia dah basi. Kalau tak masuk dah peti ais. Kalau peti ais dia tahan lama lah. Hey, alhamdulillah, akhirnya, this is my first ever rendang. Ini rendang basah. Yang ni saya nak buat baru lagi, saya nak buat rendang kering. Okay, I tasted it. Juga kampung memang sedap. Tak sangka ya, first time buat. Jadi dia nanti 5% lah yang buat, 5% pun lah yang potong cerai. Kita tunggu lagi sejam dua untuk keringkan rendang ni. Jadi rendang Negeri Sembilan. Right, selamat mencuba.